Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila ashabihi wa limasyayikhina al-kiram syai'u lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala nuril anwar sirril asrar triyaqil aghyar miftah babil yasar Sayyidina Muhammadanil Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillah wa ifdalih. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa ba'd. Alhamdulillah, puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita, nikmat kesihatan, nikmat kehidupan dan nikmat masa lapang, dan juga nikmat yang terbesar itu adalah nikmat iman dan Islam. Dan alhamdulillah, insya-Allah hari ini kita kelas ataupun kita baca hadis ini pada waktu petang yang biasa kita adakan pada waktu malam, dan hari ini kita akan masuk hadis yang ke-38 daripada buku 40 hadis penawar hati karangan guru kita yang kita kasihi, Syekh Ahmad Fahmi Zamzam An-Nadwi Al-Maliki hafizahullahu ta'ala wa matta'ahu bisihhati wal afiyah matta'ahu Allah bisihhati wal afiyah. Dan kita juga mendapat kabar berita bahawa Syekh berada dalam keadaan berada di ICU, dan kita doakan agar Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada Syekh Ahmad Fahmi Zamzam kesembuhan, kesihatan, kesembuhan yang segera, dan Allah Subhanahu wa taala permudahkan segala urusan guru kita dengan berkat bacaan kita, bacaan buku-buku yang disusun oleh Fadilatul Syekh, dan kita sebenarnya menumpang keberkatan daripada buku-buku yang disusun oleh Fadilatul Syekh. Dan moga-moga apa yang kita buat, apa yang kita laksanakan daripada mengambil manfaat daripada buku yang disusun itu menjadi asbab kepada kesembuhan Fadilatul Syekh. Dan itulah yang kita mohon daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik, pada hari ini kita masuk hadis yang ke-38 daripada buku ini, hadis yang diriwayatkan oleh al-Imam Muslim wa bisanadil muttasil ila al-Imam Muslim radhiyallahu anhu wa bihi qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza mata al-insanu inqata'a 'amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyah aw 'ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Yang mana artinya daripada hadis ini,
daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza matal insanu," apabila seseorang manusia itu meninggal dunia, "in qata'a amaluhu," maka terputuslah amalnya. In qata'a amaluhu illa, melainkan min thalathin, daripada 3 sumber sahaja. Semua amal yang diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dilakukan semasa hidup itu semua terputus ketika mana kita menghadapi kematian. Tetapi 3 perkara yang tak putus. Yang pertama, sadaqatin jariyah, sedekah jariyah, aw ilmin yuntafa'u bih, ilmu yang dapat diambil kemanfaatan daripadanya, aw waladin salihin yad'u lah, atau seorang anak yang soleh, yad'u lah, yang mendoakan untuknya. Hadis riwayat Muslim atau kama qal, yang mana keterangan yang diletakkan oleh penyusun kitab disebutkan hadis ini selalu kita dengar. Hadis berkaitan dengan 3 pahala yang berterusan mengalir kepada kita setelah kita mati. Selalu kita dengar hadis ini, dan hadis ini diriwayatkan oleh al-Imam sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairah, yang banyak kali di dalam buku ini disebutkan hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yang kita pun telah sebutkan padanya sedikit sebanyak berkaitan dengan peribadi Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Apa disebut oleh penyusun melalui keterangan hadis ini, disebutkan apabila seseorang itu telah meninggal dunia, terputuslah baginya peluang untuk menambah amal, menambah pahalanya. Sebanyak mana amalan yang telah dilakukannya semasa ia hidup dulu, maka sebanyak itu sahajalah pahala yang akan diterimanya. Dia tidak dapat menambah lagi pahala melainkan daripada 3 sumber yang telah diterangkan daripada hadis di atas. Dan 3 sumber ini juga datang daripada penghayatan seseorang itu ketika mana dia hidup, daripada amal dia yang dilakukan semasa seseorang itu hidup. Sumber itu datang daripada mana? Daripada perbuatannya yang dilakukan semasa dia hidup. Dan kita hendaklah kita banyakkan peluang yang Allah Subhanahu wa taala bagi semasa kita hidup ini. Kita banyakkan sumber ini yang akan menjadi penyambung kepada kita ketika mana kita berada di barzakh kelak. Maksudnya amal itu bukan dia terputus secara mutlak, tetapi ada peluang yang Allah Subhanahu wa taala bagi kepada kita untuk meneruskan pahala itu mengalir hasil daripada kesedaran kita di waktu kita hidup. Pertama, apakah yang akan membantu kita nanti kita di alam kubur dan di mahsyar kelak? Yang membantu kita, yang pertama disebutkan sedekah jariah, iaitu segala wakaf yang pernah diberikan semasa hidupnya dulu, seperti mewakafkan tanah untuk kebajikan, membina masjid surau. Selagi mana digunakan masjid surau itu, selagi mana tanah itu dimanfaatkan oleh orang yang hidup, maka pahala itu mengalir kepada kita walaupun kita telah meninggal, kita telah mati. Sekolah, kan, jalan, jambatan dan sebagainya. Ni segala sumbangan kita yang memberi manfaat kepada orang yang hidup itu akan kita juga dapat pahala sewaktu kita hidup ataupun kita mati.
Selama harta benda ini digunakan orang, selama itulah ia dapat pahala yang berterusan yang mengalir masuk ke dalam suratan amal kebaikannya. Nak bantu kita. Kita sedar bahawa dalam kehidupan yang Allah bagi kita ni, amal kita tak banyak mana. Lalai kita mungkin banyak daripada amal kita. Ataupun amal kita yang kita lakukan banyak dinodai amal tersebut dengan riak dan sebagainya. Jadi kita nak persembahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, amal kita itu sedikit sahaja, sedikit sangat. Melainkan kita perbanyakkan amal-amal yang membantu kita, tapi dengan syarat amal itu dilakukan dengan ikhlas. Segala sedekah jariah yang kita lakukan, kita naklah kita pastikan bahawa kita lakukan perkara tersebut dengan apa? Dengan keadaan kita ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukanlah kita lakukan perkara-perkara tersebut disertai dengan rasa dengan sifat riak, nak menunjuk ke orang, ataupun kita sentiasa memberitahu apa yang kita lakukan kepada orang lain supaya kita dapat kemahsyuran dan sebagainya, ataupun untuk kita rasa sesuatu kita lebih baik daripada orang lain di dalam bab sedekah. Tak, kita murnikan sedekah jariah itu dengan keikhlasan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kerana kita tahu bahawa nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi kepada kita ni bukan kita dapat atas usaha kita secara mutlak. Tak, itu daripada rezeki Allah Subhanahu Wa Taala, nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu kita sumbangkan terhadap apa yang Allah Subhanahu Wa Taala redha, yang memberi manfaat kepada orang lain, yang memberi manfaat kepada orang lain. Moga-moga amalan tersebut akan membantu kita nanti apabila kita seorang nanti di dalam kubur nanti. Dalam hadis yang sebelum ni kita ada sebut bagaimana suasana kubur itu. Kubur itu boleh menjadi satu lubang daripada lubang api neraka wal'ayazubillah, dan kubur itu juga boleh menjadi satu taman daripada taman-taman syurga. Ketika mana kita berseorangan, kita ditemankan oleh amal kita, sama ada amal yang kita lakukan ataupun sewaktu kita hidup, dan amal yang dihantar kepada kita melalui manfaat sedekah jariah kita. Sedekah jariah ni yang mengalir, jari ini yang mengalir, yang mengalir. Itu yang pertama, yang akan membantu kita di kubur dan di mahsyar kelak. Yang kedua, ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat itu segala ilmu yang dapat memberikan kemanfaatan kepada orang lain dan dapat menambah ketakwaan mereka kepada Allah Taala. Ibn Athaillah As-Sakandari radhiyallahu anhu pernah sebut, sebaik-baik ilmu tu apa? Khairu ilmin. Sebaik-baik ilmu tu apa? Khairu ilmin ma kanatil khasyah ma'ahu. Ilmu yang disertakan pada ilmu tersebut, ilmu yang membawa kepada orang takutkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, membawa kepada kedekatan orang kepada Allah Subhanahu Wa Taala, itu ilmu agama secara khususnya. Dan ilmu-ilmu yang lain yang membawa manfaat kepada orang lain, membawa kepada manfaat orang lain, itu sebaik ilmu adalah ilmu yang menambahkan ketakwaan mereka kepada Allah Ta'ala. Sebab itu kita tengok betapa besarnya jasa-jasa ulama-ulama terdahulu yang meninggalkan kepada kita khazanah ilmu yang cukup banyak, yang sampai sekarang kita dapat ambil manfaat daripada ilmu yang mereka sampaikan melalui penulisan mereka. Mereka mungkin dah meninggalkan kita ratusan tahun, malah ribuan tahun, tetapi karya mereka itu hidup sehingga ke hari ini. Hasil daripada apa? Keikhlasan mereka melakukan sesuatu, memberikan ilmu secara manfaat kepada masyarakat, menulis buku-buku, kitab-kitab yang ditulis itu secara ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan setiap yang dilakukan
ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala itulah yang akan kekal. Sama ada yang kekal itu berbentuk kitab sebagai penulisan ataupun ingatan orang terhadap pesan-pesan kita. Itu semua akan menjadi jariah ataupun pahala yang mengalir kepada kita semasa kita mati kelak. Setelah kita mati kelak. Itu ilmu yang bermanfaat, ilmu yang bermanfaat. Sebab tu kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap kali doa kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, ataupun setiap pagi diajarkan doa kepada kita, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a. Kita minta kepada Allah, ya Allah bagikan kepada aku ni ilmu yang bermanfaat. Antara ilmu tu, tanda-tanda ilmu tu bermanfaat, ilmu tu kita amalkan di dalam diri kita dan kita sampaikan kepada orang lain. Dan ilmu tu menjadi ingatan kepada orang lain dan menggerakkan kepada orang lain untuk beramal. Disebutkan oleh hadis Nabi SAW, ad-dalu 'alal khairi kafa'ilih. Orang yang menunjukkan sesuatu kepada orang lain, pahala ketika mana orang lain melakukan, orang yang ditunjuki itu melakukan adalah orang yang menunjukkan itu akan dapat juga mendapatkan juga apa yang diajarkan kepada orang lain dan orang lain melakukan. Ad-dalu 'alal khairi kafa'ilih. Maksudnya apabila seseorang itu mengajarkan kepada orang lain ataupun meninggalkan pesan-pesan yang baik, tak tunggu kita ni jadi orang alim, jadi ustaz ataupun sebagainya untuk kita tinggalkan pesan-pesan yang baik kepada orang sekeliling kita. Sekadar mampu kita dengan anak-anak kita, kita pesan kepada anak-anak kita jangan lewat solat, kan? Kita pesan kepada anak kita rajin baca Al-Quran, kena selalu baca Al-Quran. Pesanan-pesanan ini walaupun kita rasa benda tu kecil, sekadar mampu kita, tapi kita lakukan. Satu ketika anak itu membesar dan anak itu akan akan ingat balik pesanan-pesanan kita dan mereka melakukan. Itu tinggalkan pesan-pesan yang baik. Kita sebagai guru, kita meninggalkan pesan-pesan yang baik kepada anak-anak murid kita. Meninggalkan pesan-pesan yang baik. Kita pesan kepada anak murid kita dengan ibu bapa itu jangan cakap kasar. Selalu kita pesan sehingga mereka ni ingat akan pesan-pesan kita dan mereka amalkan. Kadang anak ini tak ikut pesan mak ayah ada, tapi apabila guru pesan berkaitan dengan mak ayah, dia balik rumah dia ingat pesan guru tersebut, dia amalkan. Itu dalam konteks kita, peranan kita, di mana kita berada, meninggalkan pesan-pesan yang baik yang kelak ini menjadi satu ilmu yang bermanfaat, yang pahalanya akan kita dapat walaupun kita sudah berada di alam kubur. Di alam kubur. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba. Kita minta rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Dan diajarkan juga kepada kita doa, minta kita jauhkan apa yang kita minta dijauhkan. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'. Kita minta Allah Subhanahu wa taala jauhkan kita daripada ilmu yang tak ada manfaat, ilmu yang tak bermanfaat. Kemudian kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala wa min qalbin la yakhsha'. Jauhkan daripada hati yang tak khusyuk. Wa min nafsin la tashba', daripada nafsu yang tak pernah puas. Wa min du'ain la yusma', daripada doa yang kita doa kepada Allah Subhanahu wa taala tidak diperkenankan, tak diperkenankan. Itu daripada mana? Daripada awal tadilah, ilmu yang tak bermanfaat, daripada hati yang keras, dan daripada nafsu yang tak puas-puas.
Natijahnya akhirnya itu adalah doa yang tidak dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang kedua ini, kita berusaha ketika mana kita hidup ini meninggalkan ilmu yang bermanfaat kepada orang lain. Dalam ikut kadar kita lah, ikut kadar kita. Kita tak mampu seperti ulama-ulama silam menghasilkan karya-karya besar seperti Imam Al-Ghazali menghasilkan Ihya Ulumuddin sampai sekarang orang baca. Seperti Al-Imam An-Nawawi menghasilkan kitab Riyadhus Salihin sampai hari ini orang baca. Menghasilkan kitab Hadis Arba'in Nawawi itu sampai hari ini orang ambil manfaat. Kitab Al-Azkar sampai hari ini dibaca. Dalam ilmu nahu Imam Ajrum kan, sampai hari ini walaupun kitab itu ringkas tetapi sampai hari ini dimanfaatkan oleh orang-orang dalam belajar ilmu nahu. Itu bermula dengan kitab yang ringkas, kitab Matan Ajrumiyah itu sampai hari ini pahala dia mengalir kepada dia. Ketika dia mengarang kitab tersebut, diriwayatkan dikarang kitab tersebut, kemudian ditenggelamkan kitab dia, dibuang kitab tersebut di dalam sungai, dalam sungai, dengan doa aja kalau kitab ini bermanfaat untuk orang kan, maka kau jagalah kitab ini. Maka dilepaskan kitab itu di dalam sungai, sehingga kitab itu ditemukan oleh orang lain dan masih lagi kukuh, masih lagi boleh digunakan, masih digunakan, dan kitab itulah sampai ke hari ini dimanfaatkan oleh orang lain. Itu kalau dalam konteks kita sebagai orang-orang ulama ataupun orang yang ada ilmu agama. Tetapi dalam kapasiti kita di tempat masing-masing, kita lakukan pesan-pesan yang baik, tinggalkan kepada orang pesan-pesan yang baik, dan kita harapkan pesan-pesan yang baik ini orang lain amalkan dan menjadi bekalan juga nanti kita di alam kubur nanti. Itu disebutkan. Begitulah pula halnya seseorang yang mengarang kitab yang bermanfaat, ia akan mendapat pahala yang berterusan selama mana kitab tersebut dibaca dan dipelajari oleh orang lain. Kitab yang kekal kita tengok hari ini, kitab-kitab ulama Nusantara hari ini, kitab contohnya yang dikarang oleh Syekh Daud Fatani, Muniyatul Musalli, sampai hari ini dibaca. Bila kita tengok kitab tu, kitab Muniyatul Musalli, kitab Sabilul Muhtadin dan sebagainya, kitab itu dia bertahan sampai hari ini. Kita nampak pada kitab itu keikhlasan yang ada pada pengarang kitab, dan penerimaan Allah Subhanahu wa taala terhadap kitab itu, dan sampai hari ini dibaca. Itu yang kedua. Dan yang ketiga, apa yang menjadi sumber pahala kita nanti ketika kita mati? Yang pertama tadi sedekah jariah, yang kedua ni ilmu yang bermanfaat, dan yang ketiga anak yang soleh yang mendoakannya kepada orang tuanya. Waladin, ada anak di sini, tapi anak ini qaid dia apa? Soleh. Anak yang soleh. Anak yang soleh tak ada henti di situ. Yad'u lahu, yang mendoakannya. Bukan saja anak, tetapi anak itu soleh. Bukan saja anak soleh, yad'u lahu, yang mendoakannya. Mendoakannya. Melahirkan anak yang soleh, yang bertakwa dan berwibawa adalah impian bagi setiap orang tua. Namun di mana datangnya buah kelapa kalau yang ditanam itu adalah benih pinang? Syekh nak sebut kat sini, insan yang soleh tidak dapat dilahirkan dengan didikan yang toleh, didikan yang buruk, yang jauh daripada nilai-nilai agama, atau yang diasuh oleh suatu lingkungan yang tidak sihat. Kalau kita tengok tiga-tiga amalan ini bukan suatu amalan yang kita katakan amalan yang murah ketika kita hidup. Amalan ni amal yang perlu kita lakukan, suatu amal yang mahal ketika kita hidup. Kita pandang amal tu pun tinggi.
sedekah jariah. Kita pandang sedekah jariah itu suatu benda yang besar di dalam urusan kehidupan kita. Kita pandang ilmu yang bermanfaat yang kita nak sampaikan itu adalah suatu perkara yang besar di dalam kehidupan kita. Dan seperti itulah kita pandang mendidik anak soleh, mendidik anak ini suatu benda yang menjadi agenda besar di dalam kehidupan kita. Kita ni sekarang ni, kalaulah kita perlu fikirkan dua sudut. Yang pertama sudah tentu kita fikirkan kita sebagai anak. Kita sebagai anak kepada kedua ibu bapa kita. Macam mana kita nak balas jasa kedua ibu bapa kita? Apakah cara kita nak balas itu yang terbaik? Yang terbaik itu adalah dengan berusaha kita menjadi anak yang soleh. Berusaha menjadi anak yang soleh. Bila teringatkan ibu ayah kita, kita teringatkan diri kita dengan agama. Bagaimanakah kita dengan agama? Adakah kita ini seorang yang banyak mengabaikan agama, sehingga menjadi satu benda yang menjadi duka citanya mak ayah kita, walaupun dia hidup ataupun dia dah telah meninggal. Kita tak naklah setelah mereka melakukan kebaikan kepada kita, kita membalas kepada mereka ini benda yang menduka citakan mereka. Di dalam surah Luqman, pesan khusus Luqman kepada anaknya itu, kalau kita tengok di dalam muka surat yang kedua di dalam surah Luqman itu, isu besar yang dipesan oleh Luqman Al-Hakim itu, yang pertama tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Wa idh qala, kemudian dipesan oleh Luqman Al-Hakim kepada anaknya itu, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tusyrik billah innasyirka la zulmun azim. Kemudian dipesankan lagi, wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi 'amaini an yashkur li wa liwalidayka ilayyal masir. Kita pandang macam mana kita nak mensyukuri nikmat ibu ayah ini dengan memandang pengorbanan mereka. Dalam konteks ibu yang mengandungkan kita 2 bulan, yang mengandungkan kita dalam keadaan lemah, kemudian 2 tahun menyusukan kita dalam keadaan lemah badannya. Bagaimana cara kita sebagai seorang anak nak balaskan jasa mereka itu? Tidak lain tidak bukan adalah melalui jalan kita berusaha mengislahkan diri kita menjadi seorang anak yang soleh, menjadi seorang anak yang soleh. Dan kita mengingat apa pesan-pesan baik yang mereka tinggalkan kepada kita dan kita lakukan. Moga-moga pesan yang mereka tinggalkan itu apabila kita lakukan menjadi jariah kepada mereka. Ad-dalu 'alal khairi kafa'ilih. Orang yang menunjukkan kebaikan itu dia dapat pahala seperti orang yang lakukan kebaikan tersebut. Jadi yang tunjukkan kita yang benar yang baik di dalam kehidupan kita banyaknya tentulah ibu dan ayah kita di dalam mereka hidup mendidik kita ini. Apa pesan-pesan yang baik mereka pernah pesan kepada kita, kita lakukan menjadi jariah kepada mereka. Itu dalam konteks kita sebagai seorang anak. Dalam konteks kita sebagai seorang anak, mengenangkan kita sebagai seorang anak, jasa yang kita nak balas adalah melalui menjadikan diri kita ini, berusaha menjadikan diri kita ni anak yang soleh, yang sentiasa menghantar pahala kepada mak dan ayah kita. Dalam konteks kita sebagai seorang ibu dan ayah kepada anak kita pula, kita berusaha meninggalkan mereka watak yang mereka dapat tiru itu adalah watak-watak yang baik. Kerana yang paling dekat di dalam rumah itu adalah ibu dan ayah. Ibu dan ayah. Kita tak naklah watak-watak yang tak elok ada pada diri kita itu diikut oleh anak kita. Jadi kita perlu meninggalkan di dalam rumah itu watak-watak yang baik. Selalu baca Al-Quran di dalam rumah.
Kan? Setiap hari apabila kita baca Al-Quran, anak melihat kita lakukan. Jangan pandang remeh, kerana anak melihat setiap perbuatan yang kita lakukan di dalam rumah tersebut. Dia melihat ayahnya pagi-pagi membaca Al-Quran, setiap pagi membaca Al-Quran. Anak ni akan hidup di dalam rumah kita ni paling lama pun, kalau dia masuk asrama tu 12 tahun je, tak banyak, tak lama. 7 tahun awal itu main. Masukkan adab kepada mereka. 7 tahun sehingga 10 tahun disuruh kita mengajarkan ataupun menyuruh mereka solat. 10 tahun dibenarkan kita merotan untuk memberi adab kepada mereka. Dan ketika 12 tahun, 13 tahun dia akan keluar rumah. Dia akan keluar rumah pergi asrama dan kehidupannya banyak dengan kawan dia. Jadi tempoh yang singkat itu, apa yang kita nak tinggalkan kepada mereka di dalam rumah dengan kebersamaan dengan kita adalah watak-watak yang baik. Watak-watak yang baik. Ataupun kalau itu yang pertama tadi, pesan-pesan yang baik daripada mulut kita, dan yang kedua melalui watak kita. Watak kita yang baik itu akan memberi kesan kepada mereka. Apabila kita di dalam rumah selalu baca Al-Quran, ketika besar dia akan mengenang balik. Dia akan ingat balik bapaknya itu bagaimana, ibunya itu bagaimana, dan kebaikan-kebaikan itu diikut. Dan kita sebagai seorang anak, sebagai seorang bapa, sebagai seorang bapa, urusan Al-Quran ini kalau boleh kita jangan bagi ke orang lain. Kita jangan bagi urusan bolehnya anak tu baca Quran itu, jangan bagi kepada orang lain. Rugi. Kalau tak boleh juga, tak apalah, hantar kepada orang lain. Tetapi kita melihat anak ini sebagai aset kita, aset pelaburan kita yang cukup berharga. Maka anak itu kita sendiri yang ajar dia Quran. Alif, ba, ta, tha, jim. Kalau tak mampu mengajarkan Al-Quran, sekurang-kurangnya Iqra' itu, mengenal huruf hijaiyah alif, ba, ta, tha, mengajar menyebut semudah membezakan sin dengan tha, ha dengan ha, kan, zal dengan zai, membezakan sebutan-sebutan yang baik, sekecil itu pun akan menjadi jariah kepada kita. Jangan bagi kepada orang lain. Kita yang memboleh, kita yang memberi pengajaran kepada mereka. Sebab itu Nabi SAW pesan kepada kita, ajarkan kepada anak kamu ini 3 benda. Yang pertama, cinta Nabi kamu, ajar dia cinta Nabi kamu, ajar tentang Nabi. Yang kedua, ajar tentang keluarga Nabi, cintakan keluarga Nabi. Dan yang ketiga, ajarkan anak kamu ini Al-Quran. Ajarkan anak kamu ini Al-Quran. Sebab itu dalam bab Al-Quran, dia kalau yang seperti yang kita sebut tadi, ilmu yang bermanfaat, kita mungkin tak boleh mengajar kitab-kitab yang besar kepada orang awam, tetapi sekurang-kurang Al-Quran itu yang menjadi ilmu yang bermanfaat kepada dia. Dahlah dia anak kita, kemudian kita tinggalkan kepada dia ilmu yang bermanfaat, Al-Quran. Mengajarkan anak ini bacaan yang betul terhadap Al-Fatihah dia. Semak bacaan Al-Fatihah dia bagi betul. Kemudian ajar khatam Al-Quran itu dengan ibu dan ayahnya. Jangan bagi kepada orang lain. Kalau tak mampu dengan kesibukan tu, tak apalah, bagi kepada orang lain. Tetapi rugi, tetap rugi. Sebab itu kalau kita baca biografi ulama-ulama terdahulu, Al-Quran itu dikhatamkan dengan mak dengan ayah dia. Belajar Al-Quran di peringkat pertama itu, pendidikan dia itu daripada apa? Daripada mak dengan ayah dia. Mak dan ayah dia. Itu dalam konteks kita sebagai seorang bapa. Jadi untuk di dalam kehidupan kita ni perlu kita fikir 2 perkara. Satu, dalam konteks kita sebagai seorang anak kepada kedua ibu bapa kita, dan satu hala lagi, kita adalah sebagai bapa dan ibu kepada anak-anak, kepada ada anak-anak kita. Kedua-dua belah pihak ni menekan kita untuk menjadikan kita apa? Menjadikan kita hari demi hari ini untuk memperbaiki diri ke arah kebaikan. Ke arah kebaikan. Jadi anak yang soleh
bagi manfaat kepada mak dan ayah, hidup ataupun mati. Doakan, kita amalkan banyak perkara. Kemudian dalam konteks kita sebagai ibu dan ayah, kita meninggalkan kepada mereka satu didikan yang baik kepada mereka, menjadikan mereka anak yang soleh. Kemudian disebutkan lagi, ia merupakan hasil daripada kegigihan orang tua, guru, lingkungan yang sihat dan suasana yang membina yang dapat menghantarkan anak tersebut ke pintu gerbang ketaatan. Cuba kita berfikir sebentar, adakah salah satu di antara 3 perkara di atas tadi yang telah kita lakukan? Adakah kita ni seorang yang rajin bersedekah, rajin wakaf, rajin sumbangkan kepada anak-anak yatim, rajin melakukan sumbangan kepada orang-orang yang belajar ilmu agama dan sebagainya? Kita ada di part mana? Ataupun adakah kita ni ada tinggalkan kepada orang sekeliling kita ilmu yang bermanfaat, pesan-pesan yang baik? Ataupun yang ketiga, adakah kita meninggalkan di bawah kita itu adalah anak-anak yang soleh yang bakal mendoakan kita? Tak cukup dengan itu, kita dengan ibu dan ayah kita, adakah diri kita ini ke arah menjadi anak yang soleh dan sentiasa mendoakan ibu dan ayah kita? Maka itulah 3 perkara yang seharusnya kita fikir di dalam kehidupan kita, mengambil pengajaran yang bermakna daripada pesan Nabi SAW daripada hadis ini, idza matal insan, apabila mati seorang insan, seorang anak Adam itu, inqata'a amaluh, akan terputus amalnya melainkan sedekah jariyah, sadaqatin jariyatin, au ilmun yuntafa'u bih, ataupun ilmu yang bermanfaat, au waladin salihin, ataupun anak yang soleh, yad'ulah, yang mendoakannya. Sama-sama kita fikirkan daripada hadis ringkas yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah ini. Ringkas ini yang akan memberi kesan besar di dalam kehidupan kita, dan begitu juga dengan keterangan yang ringkas oleh penyusun kitab Syekh Ahmad Fahmi Zamzam. Moga-moga apa yang dilontarkan di dalam keterangan ini oleh Syekh Ahmad Fahmi adalah menjadi asbab kesembuhan Syekh Ahmad Fahmi juga. Kita doakan sama-sama. Sekadar itu apa yang kita boleh kongsikan pada petang ini. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala, yang sebaliknya itu adalah kelemahan daripada al-faqir. Qulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Subhana rabbika wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.